Hello, hi semua. Assalamualaikum. Hi, hi semua. Kak Long buat just a quick live. Nak sembang-sembang dengan korang sementara tengah siap. At the same time, kalau nak tunjuk ke kemagikan foundation kita. So, kejap saya akan buat kening jap. Hai, assalamualaikum. Boleh ramai juga no. Hampa dekat mana? Boleh tak hampa bagi tahu lokasi hampa? Lokasi hampa hampa kat mana sekarang? Nak tahu juga follow-follow Kak Long ni banyak orang mana. Kak Long nak pergi mana? Kak Long nak pergi office. Sementara nak siap tu, Kak Long buat live dulu. Sementara nak siap pergi office. Ha. So, Gombak. Lagi orang mana? Ada tak orang utara? Banyak tak orang utara? Ceras. Warna negeri 9 pun ada. Bangi. Banyaknya handbag. Perempuan macam tu lah. Ada aku pun handbag je. Seremban. Okay. So, Kak Long nak, korang tengok muka Kak Long sekarang tak make up. Kak Long nak buat just a quick make up sebab rushing nak keluar. So, Kak Long nak tunjuk ni motorbike Penang, orang kampung kita, Terengganu, of course. Okay, so Kak Long nak tunjuk macam mana kita nak pakai foundation ni. Macam kita nak pakai foundation ni dengan cara yang cepat. Sebab Kak Long tengah rushing sekarang, tak boleh nak live lama-lama. So Kak Long just tunjuk kat hampa macam mana coverage foundation ni, wajah kekasih. Of course, ni wajah kekasih adalah foundation yang sangat-sangat-sangat best. Siapa yang dah rasa, dia tahulah macam mana bestnya wajah kekasih ni. Okay, so Kak Long pakai kod medium. Kak Long pakai kod medium wajah kekasih. So dalam dia ada tube macam ni. So dia ada 25ml kat dalam. So 25ml ni pakai lebih kurang, kalau aku cakap Long selalu pakai dalam 2 bulan, sebulan lebih 2 bulan tahan. Brunei, wow, orang Brunei. Terharu rasa. Yeah, no, I'm just make up for a while only, okay? Aku nak make up, dia pun nak make up. Nah. Okay, so nak pakai wajah kekasih ni, dia ada dua cara. Tiga cara sebenarnya. Satu, pakai guna jari je. Tapi kalau guna jari ni, tips dia kalau nak pakai jari, jangan tarik-tarik tau. Bila kita pakai, dia jangan tarik-tarik. Kita dab. You kena dab macam tu. Dab. Kita jangan biasakan pakai foundation kalau pakai jari, jangan tarik. Sebab bila tarik, dia akan, texture dia tak cover betul-betul. Sebab kita macam lap je. Kita macam lap foundation tu balik. So, kalau pakai guna jari, you kena dab. Kan? Wajah tak pernah mengecewakan betul. Ya Allah, betul. Sangat-sangat. Alhamdulillah, kita punya wajah kekasih sangat-sangat best. Siapa yang dah try, siapa yang dah pakai, cuba tulis kat sini. Kalau nak baca, tengok macam mana feedback. Okay, so sebelum makeup, Kak Long akan pakai moisturizer. So yang ni Kak Long pakai brand Dermova. So Kak Long pakai dah sikit, tinggal sikit dah nak kering lah. Best, moisturizer dia gel base. And dia sangat-sangat serap dekat muka. Hi semua yang baru join. Atin dah pakai 2 tiup. Yes, memang Kak Long pun dah tiup ketiga, tiup keempat dah ni. Waalaikumsalam, Dayama, Ain, hi. Okay, so lepas pakai moisturizer, kita akan pakai sunscreen sikit. Waalaikumsalam semua. Korang ni dekat mana ni? Cuba komen sikit korang kat area mana. Negeri mana? Nak tengok kebanyakannya orang negeri mana ni. Kebanyakan yang dalam live ni orang negeri mana. Akak pilih nak tengok rumah. Nak buat minggu ni akak bukan buat konten. Ramai gila nak tengok rumah Kak Long eh.
Minggu ni Kak Long akan buat content tu, korang tunggu. Wow, Penang. Hana dah pakai and wajah kekasih sangat best sebab dia dapat tutup semua celah kat muka. Yang penting smooth. Betul. Gombak, Perak, Penang. Penang. Wajah kekasih dari bulan Oktober sampai sekarang tak habis-habis. Kan? Jimat kan? Jimat. Lepas tu last kali boleh pakai guna beauty blender. Ikutlah mana yang korang suka. Mana yang korang suka. So hari ni, guys. So hari ni kalau nak pakai brush. Kalau nak tunjuk macam mana kita pakai brush. Sebab selalu pakai beauty blender kan? So korang tengok macam mana efek dia pakai brush. Orang Negeri Sembilan, orang JB. Penang, Kelantan, Pahang. Okay, nanti Kak Long save life ni. Rumah Kak Long nak work. Oh, alhamdulillah, thank you. Biasa-biasa je. Tak besar mana pun rumah kita. Okay, tu wajah kekasih. Tengok eh. Macam mana dia cover. Macam mana dia boleh cover parut-parut jerawat ni. Benda yang paling-paling penting yang kita kena buat masa makeup adalah foundation. Base kita lah. Base makeup kita. Walaupun kita makeup rushing, walaupun kita makeup nak cepat, tapi base kita kena cantik lah kan. Kalau kita tak pakai base proper, kalau kita makeup macam mana pun dia still tak cantik. Dia tak glow muka tu. Sebab kulit muka ni yang paling terbesar yang kita boleh tengok dekat muka kita. Means that means that benda yang paling orang nampak adalah kulit muka. So kena base kena cantik lah. See, kita pakai base macam ni. Korang tengok. Kejap je dia dah cover. Sekejap sangat dia dah cover muka Kak Long tadi. And dia punya coverage dia, kita boleh katakan dia macam medium to full. Tapi dia tak berat. Ha, selalunya kalau full coverage dia akan berat kan. So yang ni dia sangat-sangat tak berat. Dia nipis. Tak payah pakai concealer dah tau. Dia sapu je bawah mata. Tak payah pakai concealer. Macam tu je. Dah. Dia dah. Selalu kan kita akan pakai concealer kat bawah mata. Kita akan pakai concealer dekat. Kat mana lagi? Dekat bawah mata lah selalunya. Dan tempat-tempat parut kan. Tapi korang dah tak payah pakai. Kak Long basuh brush tu selalunya bila? Kak Long akan basuh brush ni bila dia dah. Bila pakai banyak kali dalam. Brush ni Kak Long jarang pakai. So kalau bila dah pakai. Abang. Slow down. I'm doing live. Slow down. So, bila dah pakai brush ni, bila dah pakai lama, dah pakai banyak kali kalau kau basuh, bila dah tukar warna. Ramai tegur pakai foundation apa sebab glow. Ha, betul. Tak tipu, tak propa. Memang macam tu. Sebab dia makin lama, dia makin pecah minyak, dia makin glow. So, lepas dah pakai foundation ni, korang tengok. Dia punya coverage dia. And dia punya berat dia very lightweight. Tapi sangat cover. Korang boleh tengok muka, beza muka tadi. Parut-parut tadi dah tak nampak dah sekarang. Dah tak ada. Dan dia tahan lama. Selagi korang tak basuh, selagi tu dia tahan. Lepas tu dia makin lama, dia makin glow. Makin glow. So, kita pakai, kita top up dengan loose powder. Korang pakai compact powder pun boleh, tapi Kak Long pakai loose powder. Yang ni Kak Long pakai jenama Makeup Forever. Makeup Forever ni Kak Long pakai warna putih. Dia translucent. Kalau kita dah pakai foundation yang berwarna, so kita punya loose powder better yang translucent. Guys. Allah, bising budak-budak ni. Kalut. Yang tak berwarna so that dia boleh dia tak menghilangkan colour foundation kita lah. Sebab kalau kita pakai loose powder yang berwarna, muka kita akan bertukar. Warna kulit muka kita akan bertukar. Sebab foundation pun warna berwarna kan. And then loose powder pun berwarna, dia akan jadi
tercantik lah base kita tu. So nampak tak bila kita dah top up dengan bila kita dah top up dengan loose powder, muka kita akan nampak matte. Waiting for kekasih tu keluarkan loose powder, insyaAllah kita akan ada. No no, jangan kasih sangat, kejap je ibu buat. Kita akan ada banyak banyak range of kita akan ada banyak range of produk-produk yang korang boleh pakai harian. Means like benda-benda yang patut ada lah. Benda-benda yang patut ada lah, macam mascara ke, macam apa, compact powder ke, loose powder ke. So korang kalau ada idea, boleh DM kita orang bagi tahu, okay? Ni kat lumayan kat simple je tau. Kak Syafika kalau nak saya nak hantar gift review boleh tak? Boleh. DM, okay? Kak Lung tak ambil fit review. So nanti DM apa-apa. The best foundation. Thank you. So kepada siapa yang belum dapatkan lagi wajah kekasih, korang kena dapatkan sekarang, okay? Sekarang. Sebab wajah kekasih sangat-sangat best. Jadi kita stock dekat HQ dah makin-makin surut. Dekat agent pun hari-hari diorang restock wajah kekasih ni. And macam benda yang patut ada. Wajah kekasih adalah benda yang korang patut ada. Kalau tak ada tu macam cuba korang try dulu. Kalau tahu foundation memang susah nak tukar bila kita pakai. Dia dah susah nak tukar kan, sebab dia macam foundation kan. Tapi kot. Okay, rasa sebab line. So pakai eyeshadow simple-simple. Jangan main, guys. Jangan main. Clear tak? Cuba tengok clear tak. Kalau rasa sebab line ni, line tak clear. So bila line tak clear, gambar pun tak clear. Sekarang clear ke tak? Cuba komen. Saya dari kemaman baru nak try foundation. Yes, patut try. Patut try sangat-sangat. Sebab foundation wajah kekasih ni kena ada, mesti ada. Cuba dulu. Cuba sekali, korang boleh tengok. Sebab effect dia testimoni dia banyak. Zayan, can you slow down sayang, please slow down. So pakai eyeshadow tadi, lepas tu pakai mascara simple-simple je. Zayan, slow down. If you don't want to slow down, you go downstairs and watch it downstairs. Please. Okay, clear dah. So Kak Long nak makeup simple je. Sekarang tengah pakai mascara. So kepada korang yang belum dapatkan lagi produk-produk kekasih macam sekarang, Zahir Batin ada sikit lagi dekat agent rasanya, pada dorang. And dekat HQ pun dah nak sold out. Zahir dah sold out. Zahir Batin ada sikit lagi. Guys, ya Allah, tunggu. Guys, be downstairs please. Downstairs. Kalut lah, orang nak siap pun kalut. Macam ni lah kat rumah. Kalut, ngamik lari. Dengan tak ada siapa nak jaga budak-budak ni. Ambil Kak Long lari 3 hari sebelum raya, korang rasa? 3 hari sebelum raya dia lari. Masam betul, ya Allah, sakit hati. Kerja tak sampai 6 bulan tau. Kerja tak sampai 6 bulan, korang dah buat permit dekat dia, dia lari. Kalau korang, perasaan korang. Sakit hati, ya Allah. Dugaan. Sekejap eh. Sekejap.
Okay, so okay, so Kak Long dah pakai buat mata. Simple-simple je, Kak Long tak nak buat heavy-heavy. Lepas tu nak pakai blusher. Then we are good to go. Blusher, and then we are good to go. Okay. So Kak Long pakai blusher. Guys, kita pakai blusher Abadi. Mascara apa? Ha, mascara rahsia. Sabar tunjuk kat hampa. Cantik tak mascara ni? Cantik tak? Mascara ni kalau pakai dah tak payah pakai, dah tak payah pakai eyelashes palsu dah. Mascara ni sangat-sangat best. Nak tak ramai tak nak kita keluarkan mascara ni. Comment. Tengok dia punya, dia punya apa? Dia punya dia bagi kita volume, dia bagi panjang lagi bulu mata. Okay, so sekarang Kak Long pakai blusher daripada Abadi. So dia macam orange-orange, color peach-peach. And then kita nak pakai, kita nak pakai dia ni apa eh hari ni? Dia ni apa nak pakai hari ni? Nak pakai lip matte apa eh? Sekejap eh Kak Long. Nak pakai ni lah, nak pakai Mak Ngah. Kita nak pakai Mak Ngah hari ni. Kalau pakai Mak Ngah hari ni sebab jarang Kak Long pakai Mak Ngah, kalau pakai Acik kan. So sekarang kita pakai Mak Ngah. Dekat sikit bagi korang nampak dia punya texture. Alah, Sheriff dengan Hara lah. Dia dokok ni. Tak gaduh, tak elok. See? This is Mak Ngah. Kak Long berperasan. Kak Long jarang pakai Mak Ngah. Sebab Kak Long selalu pakai Acik. Sebab Acik macam apa? Acik macam warna dia dah bagi nak muka kita naik seri kan. Untuk Kak Long pakai Acik. So Mak Ngah dengan Mak Anjang Kak Long jarang pakai. Dia orang suka pakai. Kak Long suka pakai Acik. Personal favorite lah. Personal favorite Kak Long suka pakai Acik. Okay. So macam tu je. Macam tu je, easy. Sekejap je kan? Sekejap je dah siap. Sebab kita bukanlah nak make up heavy. So Kak Long tak pakai eyeliner. Kak Long just pakai mascara kan. Dia punya apa tips dia, kalau nak bagi nampak eyelashes kita, kita jangan pakai eyeliner, pakai mascara. Simple je. Tentu je. So siapa yang belum mendapatkan lagi wajah kekasih, inilah masa korang untuk dapatkan wajah kekasih. Sekarang ni kekasih ada promotion combo. Siapa beli any wajah kekasih ataupun cinta abadi boleh mix dengan any lipstick dengan harga RM80 sahaja. Macam ni eh, kita tunjuk. Adik, give me the box. Okay. Okay, so kalau korang beli any wajah kekasih ataupun any cinta abadi, korang boleh mix dengan mana-mana lip matte dengan harga RM80. Contoh macam cinta abadi RM49, campur wajah tulus RM39. So korang boleh beli dua ni dengan harga RM80 saja. Sama juga kalau korang beli wajah kekasih, korang boleh mix dengan any lip matte of your choice dengan harga RM80 saja, kecuali Zahir Batin. Zahir Batin tak boleh mix. So korang boleh dapatkan daripada HQ, boleh dapatkan daripada semua ejen-ejen kami seluruh Malaysia. Okay?
So kalau korang duk tengok, kita korang duk tengok testimoni wajah kekasih, wajah kekasih, tapi korang tak try-try lagi. So inilah masa dia untuk try. Sebab honestly memang stok sangat-sangat kering untuk wajah kekasih. Sebab dia sangat best. Hari-hari dia orang restock and customer dah nampak dah macam mana beza wajah kekasih tu. So korang kena try, okay? Kepada yang belum try, tolong try sekarang, okay? So thank you so much. Kak Long buatlah kejap je sebab kau nak keluar. So this is the makeup yang Kak Long buat lebih kurang berapa tadi? Berapa? 15 minit? Tak sampai 15 minit tu pun sebab bercakap. Kalau tak bercakap, kejap siap. Tapi tak ada filter. Tak ada filter, tak ada apa. Just wajah kekasih, blusher abadi dan makna daripada Zahir. Thank you so much kepada korang yang join. Saat je Kak Long buat live. Thank you so much. Nanti insyaAllah Kak Long buat live lagi, okay? And then pasal yang tanya pasal house tour tu, minggu ni Kak Long akan buat content. Dan insyaAllah minggu depan macam tu, Kak dah siap Kak Long akan upload. Tunggu, okay? Okay, bye. Assalamualaikum.